Assalamualaikum dan salam hormat. PDRM akan membuka tawaran jawatan kadet inspektor melalui eksersis pengambilan khas kepada lepasan kos sukses untuk siri kedua tahun ini. Bagaimanapun, bekas kos sukses perlu melalui beberapa proses saringan termasuk latihan fizikal, ujian atas talian, interview dan pemeriksaan kesihatan seperti juga pengambilan di kalangan orang awam. Timbalan Pengarah Perancangan Strategik Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti Bukit Aman, Datuk Sun Tio Tia berkata PDRM sebelum ini melalui eksersis berkenaan seramai 576 bekas kos sukses yang telah ditauliahkan sebagai kadet inspektor. Mereka ditauliahkan pada siri 3 2015 pada April tahun lepas. Bukan kepada inspektor kos sukses saja dan tidak dibuka kepada orang ramai. Dan proses pengambilan adalah sama dengan pengambilan dari kalangan yang fresh. Beliau bercakap kepada media selepas majlis penyampaian sijil pelantikan pegawai kos sukses UiTM kali keempat 2019 di UiTM Kedah di Merbok. Seramai 285 pelatih dari 9 cawangan UiTM seluruh negara menerima sijil masing-masing. Jelas beliau, PDRM akan menubuhkan alumni untuk pelatih kos sukses yang telah tamat latihan sejak 2006. Terdapat lebih 12,000 pelatih berkenaan di seluruh negara.